Saya tidak tahu sebenarnya. Saya cakap terang-terang, saya tidak. Saya tidak dimaklumkan untuk nak dilantik sebagai pengurusi perhubungan. Kita faham kedudukan kita sekarang ni. Ya, kita faham dan kita sangat-sangat sedar bahawa kita ditolak semua sekali kerusi di negeri Tengah. Itulah yang membuatkan kita akan mengatur step daripada zero. Yang pentingnya kita meyakinkan rakyat bahawa UMNO dan juga Barisan Nasional ini masih relevan. Kita akan menjadi pembakar yang suara kepada rakyat yang lebih efisien lah.